orang kata Pak Jep, bro, maksudnya, kurang jera. Yang bakal jah. Dia benua. Yung menembok. Menembok na menembak. Oh, apa? Yung susiknya. Yung susik. Terel mi tanabod. Umbot ko di size. Bibo mo gagong sila. Bulu melaya ke? Mebra, mebra kahat? Mebra. Wah biok. Juga apa drive? Ah, tu no. Ayam tak. Kau drive. Berapa minit to? Boleh, boleh. Kemudian, rubah. Kalau tu mungkin langsung aja baik kita. Wah, aku yang nak lima.